Atau memberi ingat jaga-jaga bagi segala manusia daripada dunia kerana hinanya hina dunia. Dunia ni memang hina lah. Sehingga Nabi kata, ad-dunia jifatun wa qaziratun wa tullabuha kilabun. Dunia ini adalah najis ataupun tong sapoh ataupun benda kotor atau benda yang dilewati atau benda hina atau benda yang tak pakai rawat atau benda tipu atau benda palsu. Banyak makna dunia. Nah, neh orang tanya dunia makna dia dunia-dunia. Neh? Ha, dunia ni kita jawab maknanya najis atau kotor atau sapoh atau benda yang dilewati ataupun maknanya apa benda ni? Tipuan atau makna palsu. Nah, betul belaka. Jadi banyak dalam hadis Nabi buat satu-satu benda tunjuk contoh. Kalau kita tengok, kita tafakur nak mengkabarkan kepada kita, dunia ni palsu, dunia ni kotor. Batu Nabi kata dunia ini jifah. Jifah maknanya bangkai, qazirah dan pula kotor. Bangkai busuk. Watullabuha kilabun. Dan yang suka kepada bangkai yang busuk itu adalah anjing-anjing. Jadi yang kejar dunia sampai lala daripada akhirat, maka tiada syak lagi mereka adalah anjing. Tak kira siapa-siapa pun. Murayat bawahan, murayat atasan, bila kejar dunia lupa akhirat, garanti anjing. Siapa kata? Ni? Watullabuha kilabun. Neh? Haa. Tapi jangan salah faham, jangan kata siapa yang cari dunia anjing, jangan. Maksud dunia yang dicela, dunia yang menghalang daripada akhirat, dunia yang melupakan kita daripada agama, itu barulah dunia anjing. Neh? Kalau orang cari dunia tapi tak lupa sembahyang, tak lupa surah masjid, tak lupa Allah, carilah 40 juta sebulan pun tak apa. Nak? Okay, cari harta. Sama ada miskin atau kaya, bila lupa kepada Allah dengan sebab dunia, mereka adalah anjing. Kaya sama-sama dah, dengan sebab cari harta lupa Allah sampai ada sembahyang. Miskin ada kau. Nak? Kerja, kerja kuli batok je. Tak? Tak sembahyang tu. Kerja, kerja bukan kuli saja, kuli batok. Tak? Parok lah tu. Nah, kalau orang ngaji ilmu nahu dia panggil kalam taukid kat tu. Nah, ising taukid, batok-batok tu ising taukid. Nak mengkuatkan lagi kulinya dia ni sampai waktu bik batok belakang. Nampak? Nah. Bukan kita nak hina. Hina bukan kerana dia kuli. Hina kerana dia semayang. Makan dakat buruk je, dia semayang. Miskin rumah dangar je. Depan comel sikit kat tangga cat, biru putih. Dapur nak utuh dah, pakai senggang dah, batang petik dapur. Nampak tak? Nah. Dia semayang. Tak ada motor pun. Motor kelaut yang ada, pebble. 13 kaki, hinjing 15 kuda. Ricam tak? Luar indek. Baju dah akal, dah nak semayang kot mana? Nah, duduk atas kandang. Orang lain garik gini, Allahu Akbar, dia gini. Dah semayang, siapa kisa? Nak kata jamuk, air dekat kan? Nak alik batu tu eh? Air 16 eh? Nak? Ha. Hina tu. Miskin rumah, buruk lepuk. Nak? Dunia kat tu. Dunia tu, jangan kata dunia ni orang kaya. Neh? Jangan hina. Bapa mu hina ngat buci dia pasal dia kaya. Salah. Dan yang kata dalam hati yang marah ke orang kaya, marah orang kaya yang dahulu maman dulu, orang kaya sombong. Sebab tu Nabi marah. Kalau kaya tak sombong, tak marah. Boleh tekek syurga pula. Dalil Abdul Rahman bin Auf, tu tak? Neh? Jutawan di kalangan 10 orang sahabat hak garanti masuk syurga boleh tiket free Abdul Rahman bin Auf. Jadi jutawan. Dia orang ni masuk syurga. Nah,
pasal tak menghalang daripada akhirat. Baru-baru ni kita pergi sembahyang Johor, jamak Johor dengan Asar. Pergi sembahyang Asar di Gua Musang. Kereta Porsche mari pergi sembahyang. Warna hitam. Model tu tak faham mana, dalam kat 2 juta je. Model tu. Kereta Porsche mari pergi depan masjid. Double tebu enjin. Faham tak? Ha. Tayar je sutir boleh beli kereta kacir sekehang 2 tin. Faham tak? Melalik ada. Waktu beg baju kok, ambil uduk, mayang. Melalik ada semayang. Melalik ada. Porsche bau. Ni Honda Cup buruk dah semayang. Pelik belakang pun lah raga teru. Cabut. Ha, ni banding lah. Fikir kot tak. Tak? Haa.